Kajian ini melihat pola pemahaman perluasan makna perkataan dalam kalangan pelajar Kolej Pemata Pintar Negara Universiti Kebangsaan Malaysia. Kertas kerja ini akan dibentangkan oleh Marty Binti Mokta dan penulis bersama untuk kertas kerja ini adalah Puan Maziza Binti Muhtar daripada Pegawai Pengajian Tinggi Ijazah DH Pusat Pemata Pintar Negara Universiti Kebangsaan Malaysia. Pembentangan makalah ini dibentangkan untuk SIDS Kuala Lumpur International Conference on Social Sciences, Education and Engineering 2025 KLISEE 2025. Dalam makalah ini, pengkaji ataupun saya akan membentangkan 8 konsep berkaitan dengan makalah ini iaitu pendahuluan, kajian lepas, metodologi kajian, dapatan kajian analisis data, kesimpulan, penghargaan, penyataan konflik kepentingan dan rujukan. Pendahuluan Bahasa membawa makna dan fungsi yang tersendiri. Fungsi bahasa ialah untuk mengujarkan perasaan, pendapat, luar rasa hati, berkomunikasi dan menyampaikan tujuan. Bahasa sifatnya dinamik iaitu berkembang dan mengalami peluasan dan penyempitan makna. Kepelbagaian dalam perubahan makna, bahasa ini dapat menunjukkan teman kreatif, penutur dan pengamal bahasa dalam kehidupan seharian. Peluasan Makna Menurut D. Katri Rahsan dan Syarifah Nur S.A. Rahman 2018, peluasan makna perkataan adalah merujuk kepada sesuatu kata yang dapat diperluaskan maknanya menjadi beberapa perkataan. Makna perkataan ini berkembang mengikut perubahan latar belakang dan menjadi luas apabila disesuaikan mengikut linguistik dan budaya sesebuah masyarakat. Menurut Azlinda Abdul Rahman, 2013, peluasan makna berlaku apabila sesuatu perkataan yang hanya satu makna diperluas. Makna yang menjadi beberapa makna dan makna yang asal tidak lagi menjadi makna yang teras. Kajian lepas. Saya menyoroti beberapa contoh kajian lepas yang telah dilakukan oleh pengkaji bahasa terutamanya dalam bidang peluasan makna. Pada 2013 oleh Azlinda Abdul Rahman, 2014 dan Fazila Abdul Hamid. 2016 Nasroni Azam Abu Bakar Siddiq dan 2024 Inderawati Zahid et al. Dan perbandingan antara kajian lepas dan kajian yang akan saya laksanakan di ya awal pada pada tahun ini. Okey, untuk 2013 kajian Azinda Abdul Rahman, pekaji melihat dan menganalisis kehebatan bahasa Melayu dalam mengalami proses peluasan dan penyempitan makna dan sebaran bahasa. Dan seterusnya, pekaji Abdul Fazila Abdul Hamid pada tahun 2014 mengaitkan ketiga-tiga hubungan perkategorian yang memperlihatkan perluasan makna kata sifat ringan berdasarkan data korpus di bahasa dan pusaka DBP. Manakala Nasroni Azam Abu Bakar Siddiq menganalisis perluasan uh, peluasan kata nafi bukan dan tidak dalam bentuk mana kata teras dan pinggiran menggunakan data korpus DBP dan Indrawati Zahid et al. menganalisis peluasan kata pembinaan bahasa Arab dalam bahasa Melayu yang menggunakan kaedah analisis perbandingan kualitatif QCA. Dan kajian saya melihat kepada menganalisis pelah pemahaman pelajar pintar dan berbakat dalam peluasan makna beberapa perkataan dalam bahasa Melayu. Untuk metodologi kajian, Metodologi kajian telah dilakukan menggunakan kajian soal selidik yang menggunakan pautan Google Form dan diberikan secara atas talian. Dan seramai 38 orang responden, pelajar berumur 15 hingga 16 tahun yang belajar di tahap 1, Kolej Pemata Pintar Negara Universiti Kebangsaan Malaysia dan mereka ini dikategorikan sebagai pelajar pintar dan berbakat. Dalam soalan-soal selidik, saya telah bertanyakan 10 perkataan yang mengalami perluasan makna dalam bahasa Melayu, iaitu sengal, cair, tapau, taman, datuk, gila, daging, ahli, pendeta dan abang. Dan daripada ke-10 jumlah perkataan tersebut, saya telah meminta pelajar memilih jawapan bagi perluasan makna 10 perkataan dengan dua pilihan jawapan. Dan untuk dapatan data ataupun analisis data, yang pertama adalah melihat pola pemahaman peluasan makna perkataan sengal. Okey, berdasarkan soalan ditanya untuk peluasan makna perkataan sengal, jawapan yang betul ialah yang pertama iaitu sikap yang tidak wajar, menjengkelkan dan tidak baik. Berdasarkan jawapan responden, selama 55.3% memilih jawapan 2 sakit pada anggota ataupun tulang badan tertentu berbanding 44.7% milih jawapan satu iaitu sikap yang tidak wajar, menjengkelkan dan tidak baik. Manakala untuk pola pemahaman perluasan makna perkataan cair, berdasarkan soalan yang ditanya untuk perluasan makna perkataan cair, jawapan yang betul ialah lemah dan mudah terpedaya dengan orang lain. Berdasarkan jawapan responden, seramai 78.9% memilih jawapan 2, jatuh cinta dengan personaliti yang lain dan seramai 21.1% memilih jawapan lemah dan mudah terpedaya dengan orang lain. Perkataan seterusnya iaitu pola pemahaman perluasan makna perkataan tapau. Berdasarkan soalan yang ditanya, untuk perluasan makna perkataan tapau, jawapan yang betul ialah tamak dan mengambil semua bahagian orang lain. Berdasarkan jawapan responden semasa 92.1% pelajar memilih jawapan 2, bekas atau alat yang digunakan untuk memungkus makanan, memungkus makanan dan seramai 7.9% memilih jawapan tamak dan mengambil semua bahagian orang lain. Seterusnya, pola pemahaman perluasan makna perkataan taman Berdasarkan soalan yang ditanya untuk pelosa makna perkataan taman, jawapan yang betul ialah dua, taman-taman perumahan. Berdasarkan jawapan responden, seramai 57.9% memilih jawapan satu, taman-taman permainan dan seramai 42.1% memilih jawapan dua, taman-taman perumahan. Seterusnya, pola pemahaman peluasan makna perkataan datuk. Berdasarkan soalan yang ditanya, untuk peluasan makna perkataan datuk, jawapan yang betul ialah satu datuk yang mendapat pangkat. Berdasarkan jawapan responden seramai 21.1% pembila jawapan 2, datuk yang dikunikan cucu dan seramai 28.9% pembila jawapan 1, datuk yang mendapat pangkat. Seterusnya, pola pemahaman peluasa makna perkataan gila. Berdasarkan soalan yang ditanya, untuk peluasa makna perkataan gila, jawapan yang betul ialah satu, dua. Sikap seseorang yang mengajar sesuatu, kemewahan, pangkat, kedudukan dan berkaitan perasaan. Berdasarkan jawapan responden seramai 81.6% memilih jawapan 1 mental seseorang yang tidak normal, sakit dan seramai 18.4% memilih jawapan 2 sikap seseorang yang mengejar sesuatu kemewahan, pangkat, kedudukan dan berkaitan perasaan. Dapatan seterusnya berkaitan perkataan daging. Berdasarkan soalan yang ditanya untuk perlu sama makna perkataan daging Jawapan yang betul ialah satu sesuatu yang hal perkara atau situasi yang telah menjadi unsur yang sebati dalam diri seseorang individu. Berdasarkan jawapan responden seramai 86.8% memilih jawapan 2 makanan mentah dari tubuh badan haiwan yang perlu dimasak untuk dimakan dan dijamah berbanding 13.2% memilih jawapan 1 sesuatu hal perkara situasi yang telah menjadi unsur yang sebati dalam diri seseorang individu Seterusnya, pola pemahaman peluasan makna perkataan ahli berdasarkan soalan yang ditanya untuk peluasan makna perkataan ahli, jawapan yang betul ialah individu yang pandai dalam sesuatu ilmu pengetahuan dalam hidup iaitu pilihan jawapan yang kedua. Berdasarkan jawapan responden, seramai 78.9% memilih jawapan satu. Individu yang terlibat dalam sesebuah pertubuhan berbanding 21.1% memilih jawapan 2 individu yang pandai dalam sesuatu ilmu pengetahuan dalam hidup. Seterusnya Pola pemahaman peluasan makna perkataan pendeta berdasarkan soalan yang ditanya untuk peluasan makna perkataan pendeta jawapan yang betul ialah 2 orang yang berilmu dalam sesuatu pengetahuan berdasarkan jawapan responden seramai 86.8% memilih jawapan 1 orang yang bijak pandai berbanding 13.2% memilih jawapan 2 orang yang berilmu dalam sesuatu pengetahuan yang terakhir sekali, pola pemahaman peluasan makna perkataan abang. Berdasarkan soalan yang ditanya untuk peluasan makna perkataan abang, jawapan yang betul ialah satu. Kata panggilan merujuk kepada jantina lelaki dewasa. Berdasarkan jawapan responden, Selama 57.9% memilih jawapan 2, kata panggilan untuk saudara kandung berbanding 42.1% memilih jawapan 1, kata panggilan merujuk kepada jantina lelaki dewasa. Antara kesimpulan yang dapat dibuat berdasarkan dapatan ini adalah pola pemahaman pelajar pintar dan berbakat mengenai perluasan makna perkataan mempunyai pemeriksaan pendapat dan jawapan. Jawapan yang dipilih pelajar secara keseluruhannya tidak tepat dengan konteks perluasan makna perkataan yang ditanya dalam soal selidik. Pilihan perkataan yang ditanya dalam soal selidik merupakan contoh jawapan atau perkataan yang mempunyai ciri bahasa, bahasa bahasa ataupun bahasa pasal. Pada dapat disimpulkan ialah pelajar pintar dan berbakat tidak terdedah dan terpengaruh kepada peluasan makna perkataan yang tergolong dalam bahasa pasar ataupun bahasa ini menunjukkan bahasa mereka masih lagi terpelihara dan makna mereka masih lagi mengikut konteks yang betul. Tidak uh, tidak seperti berlaku pada situasi ini, tidak formal melibatkan bahasa-bahasa ataupun penutur di luar sana. Okay. Projek ini disokong oleh Geran Dana Penyelidikan Pusat, Pusat Mata Pintar Negara, Universiti Kebangsaan Malaysia, Kod Geran Jenis Pintar 2022-2026 konflik kepentingan Penerbitan dan kajian ini tiada konflik kepentingan Kajian ini sebahagiannya dibayai oleh Dana Penyelidikan Pusat, Pusat Mata Pintar Negara, Universiti Kebangsaan Malaysia, Kod Geran Jenis Pintar 2022026. Penelajar tidak terlibat dalam mereka bentuk kajian, penggunaan data, analisis atau pendebitan hasil kajian ini. Ini adalah rujukan yang telah saya rujuk. Sebanyak 10 rujukan melibatkan aa, peluasan makna dalam bahasa Melayu dan beberapa jurnal yang melibatkan aa, kepintaran anak, anak pintaran berbakat dan juga ilmu bidang aa, semantik. Sekian, terima kasih.